Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Perintah berkurung di kawasan perairan tujuh daerah dalam Zon Selamat Timur Sabah S-Zone dilanjutkan lagi bermula hari ini hingga 11 November dengan perubahan pada masa penguatkuasaan. Pesuruhjaya Polis Sabah Dato Abdul Rashid Harun berkata masa penguatkuasaan adalah dari pukul 6 petang hingga 6 pagi berbanding sebelum ini pukul 7 malam hingga 5 pagi. Perintah berkurung diteruskan untuk mengekang aktiviti pencerobohan yang mengancam keselamatan penyelidik antarabangsa yang menjalankan penyelidikan dan pelancong luar negara yang melawat Pulau Peranginan. Dato Abdul Rashid menyatakan demikian dalam kenyataan di Kota Kinabalu. Katanya berdasarkan maklumat yang diterima, kumpulan pengganas Abu Sayyaf dan penjenayah dari selatan Filipina yang melakukan penculikan untuk mendapat wang tebusan masih cuba menceroboh untuk melakukan jenayah rentas sempadan. Justru perintah berkurung ini akan memudahkan penguatkuasaan dan pemantauan terhadap pergerakan bot sekaligus mewujudkan rasa selamat dan yakin kepada pengusaha Shelley dan nelayan dengan kehadiran anggota keselamatan di sekitar kawasan mereka. Kerajaan negeri Sabah akan memantau secara terperinci setiap projek pembangunan yang dilaksanakan kerajaan ini termasuk memantau prestasi pasukan pelaksana ketika menjalankan tugas mereka. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman berkata pemantauan itu dibuat melalui program turun padang para pemimpin ke daerah-daerah tertentu. Pendekatan terbaharu tersebut bagi menjamin setiap projek dijalankan secara teratur dan sistematik. Semalam Datuk Musa mengetuai rombongan terdiri daripada Menteri-Menteri Kabinet, Setiausaha Kerajaan Negeri, Tan Sri Sukarti Wakiman dan Ketua-Ketua Jabatan Negeri dan Persekutuan melawat beberapa projek pembangunan dalam daerah Buffett. Rombongan tersebut turut diberi taklimat mengenai projek pembangunan yang dilaksanakan di daerah berkenaan. Antara projek yang dilawat Ketua Menteri ialah projek pembinaan loji rawatan pembentukan Buffett yang terletak di Jalan Buffett, Sipitang. Ketua Menteri kemudian turut menyertai penduduk di daerah Membakut menunaikan solat fardu asar sebelum menamatkan lawatan kerja sehari itu. Kerajaan Negeri Sabah menyambut baik program anjuran perbadanan pembangunan perdagangan luar Malaysia Matred di Sabah yang bertujuan merangsang peningkatan ekspor negeri. Timbalan Ketua Menteri yang juga Menteri Pembangunan Perindustrian Datuk Seri Panglima Raymond Tan Syukiah menyatakan program seumpama dapat menarik minat pelabur sekaligus merancakkan pembangunan ekonomi negara. The, the message that we try to deliver is how we could encourage them in order to enhance the capacity knowing that they are able to build on their product with better quality aiming for export. Datuk Raymond menyatakan demikian dalam sidang media Hari Ekspor 2016 Peringkat Negeri Sabah di Kota Kinabalu. Sementara itu, Timbalan Ketua Eksekutif Matret Wan Latif Wan Musa berkata jumlah ekspor Malaysia meningkat sebanyak 0.9% kepada RM500.3 bilion ringgit setakat 8 bulan pertama tahun ini berbanding tempoh sama pada tahun 2015 manakala import turut meningkat sebanyak 0.9% kepada 448 bilion ringgit sekaligus menghasilkan lebihan dagangan sebanyak 52 bilion ringgit. Daripada jumlah itu, ekspor Sabah mencecah 26 bilion ringgit dan import 20 bilion ringgit. Walaupun kedua-dua jumlah ekspor dan import menurun, namun Sabah masih mengekalkan lebihan dagangannya. Pentingnya eksport kepada pembangunan ekonomi negara dan pentingnya eksport kepada pembangunan syarikat PKS itu sendiri Pada masa ini, contribution ataupun sumbangan PKS kepada eksport adalah sebanyak 17.6% Di bawah SME Master Plan targetnya, tujuannya adalah untuk meningkatkan sumbangan eksport oleh PKS kepada 23% pada tahun 2020 Setakat 15 Oktober ini, sebanyak 18,330 syarikat dan organisasi berdaftar dengan matret dengan 15,562 atau 85% merupakan syarikat perusahaan kecil dan sederhana PKS termasuk 229 syarikat daripada Sabah pelbagai bantuan persekolahan yang diberikan kerajaan dalam bajet 2017 memperlihatkan keprihatinan kerajaan dalam memastikan anak-anak mendapat pendidikan formal di sekolah. Menurut Pembantu Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datu Zakaria Haji Idris, bantuan seperti RM100 kepada setiap pelajar daripada keluarga berpendapatan RM3,000 ke bawah dan elaun murid berkeperluan khas RM150 sebulan dapat membantu meringankan beban pelajar dan ibu bapa. Beliau juga mahu ibu bapa sentiasa peka dengan pelbagai bantuan yang diberikan kerajaan agar anak-anak mereka tidak tercicir daripada menikmati bantuan tersebut. Beliau berkata demikian ketika merasmikan Majlis Graduasi 2016 Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Gumgum -Gum di dataran Alhamka sekolah itu disandakan. Seramai 92 pelajar tingkatan 5 2016 diraihkan dalam majlis ini. Turut diadakan hari anugerah bagi pelajar PT3 dan SPM 2015 dan anugerah pelajar terbaik 2016. Peruntukan 100 juta ringgit yang disediakan menerusi bajet 2017 bagi melaksanakan program Agropena dapat menggerakkan kesedaran golongan belia menjadikan bidang pertanian sebagai kerjaya pilihan. Menerusi program tersebut, kerajaan berhasrat melahirkan 3,000 usahawan tani muda yang terlibat di dalam pengeluaran hasil tani bernilai tinggi. Timbalan Pengurusi Pertubuhan Peladang Kebangsaan Nafas, Datu Muhammad Nazri Abdullah yang menyambut baik bajet tersebut berkata pelaksanaan agropreneur itu mampu menggalakkan penyertaan belia dalam pembangunan sektor pertanian di negara ini. Beliau berucap meraihkan rombongan Majlis Perbandaran Nilai Negeri Sembilan di Kota Kinabalu. Rombongan tersebut yang diketuai yang dipertuanya Datu Haji Abdul Halim Abdul Latif berada di Sabah untuk lawatan kerja tiga hari. Datuk Muhammad Nazri yang juga pengurusi Pertubuhan Peladang Negeri Sabah berharap golongan belia khususnya di negeri ini memanfaatkan program berkenaan untuk meningkatkan lagi pendapatan mereka. Bajet 2017 turut memberi tumpuan kepada usaha meningkatkan pengeluaran makanan dengan harga yang kompetitif dengan peruntukan 1.3 bilion ringgit. Ini termasuklah membangunkan infrastruktur pertanian seperti saliran dan pengairan jalan ladang dan pemasaran produk pertanian. Penganjuran forum berkaitan kesihatan dari segi perspektif syariah perlu diperluas ke kawasan lain di Sabah agar dapat memberi pemahaman dan pendidikan kepada masyarakat secara keseluruhan. Timbalan Pengarah Kesihatan Negeri Sabah Dr Ismail Ali berkata forum yang dihadiri panel bertauliah itu akan dapat memberi penjelasan terperinci seterusnya membantu mengelakkan kekeliruan berkaitan kesihatan dan syariah Islam yang sering menjadi perdebatan umum. Beliau menyatakan demikian dalam perasmian program bicara kesihatan dari perspektif Islam di Auditorium Perpustakaan Tawau. Teks ucapan beliau dibacakan Ketua Penolong Pengarah Kanan Promosi Kesihatan Abdul Razak Matno. Dr Ismail memberitahu institusi berkatan fatwa juga perlu memahami dan mendepani isu serta cabaran semasa yang membelenggu umat Islam berkaitan kesihatan dari sudut Islamik. Sementara itu, para peserta menyatakan program ini dapat memberi maklumat dan kesedaran berkaitan aspek kesihatan dari sudut Islam. Program hari ini menyedarkan kepada masyarakat dari sudut kesihatan, terutama sekali pada perokok-perokok. Jadi apapun yang telah diutarakan itu sememangnya lah perlu kita sahut dari sudut kesihatan kita pada masa kini. Program ini memang Baiklah, sebelum ini saya belum tahu lagi mengenai vape, keburukan vape dan segala-galanya kan. Nah, sekarang dengan program ini saya dapat tahu lah dan insya Allah saya akan mulai sebarkan pada kawan-kawan. Program ini memberi tumpuan khusus berkaitan kawalan dan pencegahan terhadap epidemik merokok dan imunisasi dalam kalangan masyarakat. Pementasan teater bulan di Hilan yang menonjolkan kekayaan budaya dan tradisi kaum Cina dari negara Cina diadakan buat julung kalinya di negeri ini. Pementasan hampir dua jam itu disaksikan yang di Pertuan Negeri Tun Dr. Haji Johar, Datuk Haji Mahiruddin dan isteri Toh Puan Hajah Norlida Tan Sri RM Jasni yang berlangsung di Dewan Serbaguna Sekolah Menengah Kian Kok, Kota Kinabalu. Pementasan ini merupakan inisiatif Persatuan Persahabatan Mas Zong Sabah yang dipentaskan kumpulan Yin Chuan Art daripada masyarakat Hui, Islam dengan sokongan penuh Konsulat General China di Kota Kinabalu. Persembahan tarian berprestij ini telah dipersembahkan lebih 600 kali sejak 2007 sehingga kini. Teater Bulan di Hilan sebelum ini menerima pelbagai anugerah di peringkat antarabangsa seperti anugerah Gangsa Hadiah Lotus ke-7 dalam pertandingan tarian drama dan puisi, Hadiah khas anugerah Splenda ke-13 Kementerian Kebudayaan dan telah dicalonkan dalam senarai ke-10 terbaik dalam projek seni indah peringkat kebangsaan pada Januari 2011. Selain sabah teater ini turut dipentaskan di beberapa negara seperti Mesir, Qatar, Algeria, Jepun, Indonesia dan Hong Kong. Golongan pelajar di negeri ini dinasihatkan agar tidak leka dan alpa dengan dunia gadget yang menawarkan pelbagai aplikasi dan laman sosial seperti Facebook, Twitter dan Instagram, khususnya menjelang peperiksaan awam seperti sijil pelajaran Malaysia SPM dan sijil tinggi persekolahan Malaysia STPM. Pengarah Pendidikan Negeri Sabah, Datu Maimuna Suhaibul menyatakan pelajar perlu mencapai keputusan cemerlang dalam peperiksaan berkenaan sekiranya berhasrat melanjutkan ke Universiti Awam dan Institusi Pengajian Tinggi Swasta. Selain aspek akademik, pelajar juga perlu aktif dalam kegiatan kokurikulum di sekolah ini agar mampu bersaing untuk mendapat tempat melanjutkan pelajaran. Beliau menyatakan demikian dalam teks ucapannya yang disampaikan timbalan Datuk Dr Haji Muhammad Kasim Haji Muhammad Ibrahim ketika majlis graduasi dan hari apresiasi kokurikulum 2016 Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Tun Fuad (SMK TTF) di Kota Kinabalu. Seramai 129 pelajar tingkatan lima sekolah tersebut diraihkan selepas mendapat pencapaian cemerlang dalam bidang kokurikulum. Majlis ini juga sebagai pembakar semangat kepada pelajar yang bakal menduduki SPM bermula pada 7 November ini. Seterusnya kita ikuti pelbagai acara di Sabah dalam diari hari ini. Pada pukul 8 pagi ini akan berlangsung seminar ICT 2016 anjuran Kementerian Pembangunan Luar Bandar Sabah bertempat di TH Hotel Kota Kinabalu. Sementara itu pada pukul 9 pagi akan diadakan persidangan teknologi pendidikan Negeri Sabah kali ke-5, TeknoPen Kinabalu bertempat di Auditorium Sabah, Pusat Pentadbiran Kerajaan Persekutuan Sabah, Kota Kinabalu. Pada pukul 10 pagi pula akan berlangsung karnival sekolah Bank Simpanan Nasional BSN Lahad Datu di Dewan Sekolah Kebangsaan SK Lahat Datu 2. Baiklah saudara paparan itu mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini.